Lima pelajar lelaki sebuah sekolah menengah di Muar yang disyaki membuli seorang pelajar junior sekolah itu direman hingga Sabtu ini untuk membantu siasatan. Perintah reman terhadap semua pelajar berusia 16 tahun itu dikeluarkan oleh Majistret Analia Kamaruddin selepas menerima permohonan polis. Semua pelajar tingkatan 4 terbabit dibawa ke Mahkamah Majistret Muar jam 8.30 pagi semalam. Mereka ditahan kemarin sekitar Kuala Sungai Baru, Melaka, Kajang Selangor, Kuala Lumpur dan Johor Bahru. Perintah direman dibenarkan untuk siasatan lanjut mengikut Seksyen 147 Kanun Keseksaan. Kes buli membabitkan seorang pelajar lelaki berusia 14 tahun dilaporkan berlaku Khamis lalu. Ketua Polis Daerah Muar ACP Zaharuddin Rasid berkata mangsa mengalami bengkak di rusuk kiri dan telah menerima rawatan di hospital.